Seorang mekanik dihadapkan ke Mahkamah Magistrate atas pertuduhan membunuh isterinya di sebuah rumah di Ceras sehari sebelum Aidilfitri. Muhammad Syawaluddin Ismail, 38 tahun, didakwa membunuh Siti Nadirah Muhammad Nazul, 28 tahun, di sebuah rumah di Taman Koperasi Maju Jaya, Jalan Maju Jaya 5 Ceras, antara 12.30 malam hingga 3.30 pagi 1 Mei lalu. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sambil kesalahan. Muhammad Syawaluddin mengangguk faham selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Magistrate Syahrul Sazli Mat Sain dan tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mahkamah menetapkan 14 Jun ini untuk sebutan semula kes bagi serahan dokumen. Okay, dah, yang masuk.